Uh, sejuknya cuaca dekat Cameron Highland hari ini. Ya Allah. Eh, hey, ladang stroberi. Masya Allah, sedap ni kalau kita dapat makan stroberi ni kan. Ha, sebut je dah ada. Sebut je dah ada. Mas sini, mas sini. Wah, stroberi segar bugar. Ui, boleh rasa ni, boleh rasa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, hmm. Hmm, manisnya. Hmm, Orang cakap, makan satu tak elok. Kena makan dua. Hmm, kita ambil lagi satu. Ha. Eh, alah, kenapa strawberry dah kecut ni? Selalu kalau dah kecut macam ni mesti dah tak manis, dah tak segar. Inilah masalahnya kita nak kekalkan kesegaran dekat buah-buahan macam ni kan. Aduh, macam mana kita nak bagi dia segar sentiasa manis ya? Ha. TV, KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up, everybody? Anda sedang menyaksikan Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Apa khabar? Semua sihat? Alhamdulillah, inilah dia kan. Sepi ha, mana tadi? Akmal ada cakapkan tadi. Ha, macam mana kita nak kekalkan kesegaran ha, buah-buahan ataupun apa-apa sahaja makanan. Sebab itulah hari ini kita akan belajar bagi mata pelajaran teknologi pemprosesan makanan. Tapi... hmm kita nak tanya siapa ni kan kepada cikgu macam mana kita nak bagi kesegaran ataupun sentiasa fresh dekat makanan tu. Nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini. Oh, strawberry ada lagi. dia guru yang akan bersama dengan kita kali ini. Tapi sebelum tu, sebelum kita nak memperkenalkan guru kita, saya nak memperkenalkan terlebih dahulu juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nur Farazila. Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah. Okey, itulah dia Cikgu Nur Farazila kita. Baik. Dan sekarang ini aku nak memperkenalkan guru kita Cikgu Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Wa Apa khabar Cikgu? <laughs> ya, sihat ya. walafiat. Baik. Cikgu. Ya. Masya-Allah, sedapnya buah strawberry tu. Manis tak? Manis Cikgu, uh, tapi ya. ada yang tak berapa nak manis dan nampak kusamlah Cikgu. Okey sebab itulah kita kena belajar sains Akmal. Hmm. Okey kerana bagaimana untuk mengekalkan kesegaran buah tersebut. Ah. Okey jadi murid-murid dua sana, jom belajar sains bersama Cikgu Nurul. Mari kita. Silakan Cikgu. Okey, ini dia. Okay. Baiklah murid-murid semua. Uh, hari ini kita akan belajar sains Tekatan lima, iaitu mm -hmm. tajuk teknologi pemprosesan makanan. Baik. Tetapi tajuk ini adalah bab dua. Okay, bab dua di mana nutrisi dan teknologi mm -hmm. makanan. Okay. okay. Standard kandungan kita hari ini ialah 2.5 Point lima teknologi Pemprosesan makanan. Alright. Okay, di mana standard pembelajaran kita hari ini, Akmal? Mm -hmm. uh, murid boleh atau Akmal boleh mm -hmm. berkomunikasi mengenai teknologi okay. pemprosesan makanan. Okey, menarik tau. Yes, yes. Okay, Keh sebelum itu, huh. kita kena faham dulu mm -hmm. apa itu teknologi pemprosesan makanan. Makanan. Kalau uh, uh. kita tak faham maksud dia, macam mana kita nak tahu apa itu teknologi pemprosesan makanan? Betul Jom juga. kita lihat apa yang ke nampak di sini. Uh. Ni apa Ini apa? Ini saya nampak banyak mesin-mesin uh. ni cikgu. Yes, mesin. Dia menggunakan a uh, orang kata apa, apa ni? Uh, konsep sains dan teknologi dalam uh -huh. memproses ma makanan. Jadi kalau kita tak ada pengetahuan sains dan teknologi, uh -huh. bagaimana kita nak proses makanan dengan mudah? Betul juga. Okey, okay. jadi Apakah itu teknologi makanan? Hmm. Teknologi makanan ialah satu bidang ilmu yang menggunakan sains dan kejuruteraan dalam menghas dalam penghasilan, hmm. pemprosesan, pembungkusan, pengagihan, hmm. penyediaan dan hmm. penggunaan makanan. Okey, betul. Dan hmm. seterusnya, apa pula pemprosesan makanan selalu sebut kita proses makanan. Hmm. Kita proses makanan tapi hmm. maksud sebenarnya kita tak tahu. Jadi pemprosesan makanan ialah proses yang mengubah suai, Pengubah suaian bahan makanan mentah, maksudnya kita ada bahan mentah. Okey bahan mentah tersebut hmm. kita nak tukar kepada bentuk yang lain, lain yang sesuai dan boleh dimakan oleh manusia. Jenuhlah. kalau kita tak proses makanan contohnya ikan takkanlah yeah. ke mana nak makan ikan Mentah-mentah, betul tak? Ah, dah jadi sushi ke? Oh, ah, Okey, jadi kita kena proses dahulu. Betul. Tetapi mengikut kesesuaian kaedah yang akan kita pelajari nanti. Baik, okey. Okey, hari ini Akmar dan murid-murid di luar sana, kita ada lapan, ya? lapan kaedah teknologi pemprosesan makanan. Jadi, Baik. kena faham. Tahu dan ingat. Jadi, cikgu perkenalkan saja dulu. Bukan terang lagi ya, tak terang okay. lagi. Okey, yang pertama kita ada. Apa ini? Cuba Akhmar baca. 1M... 7P. Ya, yes, 1M7P. Ha. Eh, apa tu? Itu adalah tips bagaimana untuk mengingat. Oh, okey. Jadi tips ini, 1M7P bererti 1 tambah 7 berapa? 8. 8. Jadi Aha. M itu merujuk kepada huruf M. Lah. Okay. Iaitu kaedah, yang, kaedah tersebut bermula dengan huruf M. Mm -hmm. Yang selebihnya bermula dengan huruf? P. So uh -huh. mari kita lihat yang pertama M iaitu uh -huh. memasak. Memasak. Oh, masak. itu Pada masak. Alhamdulillah. Ya ke? Ya cikgu. <laughs> masak pada masa apa? Macam-macam cikgu sebut <laughs> je nak makan apa. Okey, yang kedua kita ada P yang seterusnya. Uh. Penapaian. Okey, okay, aku boleh bacakan. Apa uh. dia? Uh, seterusnya hmm. ataupun pengeringan. Ya, yes, memberi makna yang sama. Uh -huh. Kemudian kita ada pempasturan. Okay. Kita ada pengetinan mm -hmm. dan kita ada penyjuk bekuan hmm. dan kita ada apa lagi penyinaran penyinaran ha oh, mm. kita nak guna sinaran apa kita akan belajar nanti okey pembukusan, pembukusan vakum, vakum. Mm. hmm jadi cukup tak lapan Uh, saya selesai lagi satu cikgu. ke? Ya yeah, cikgu. Uh. Ah dah. Cukup cikgu. Cukup sampai eh, situ cikgu pun tak ingat sebenarnya. Okey. So kita tak kira kan? Uh. Jadi Akmal. Ha ah. Uh -huh. Cikgu nak tanya pendapat Akmal. Kita nak okay. ujilah Akmal. Nak, okay. nak uji nak test juga murid-murid di luar sana. Okey. Ini pendapatlah pendapat. Mhm. Apa pendapat Akmal lah. Ah, uh -huh. uh, apakah tujuan kita untuk memprosesan makanan? Apa tujuan pemprosesan? Makan kena sepak. Apa sepak? Apa sepak? Oh. Ni la la ni. Dah haba lah, ni. Semestilah cikgu kan iaitu ya, kita nak tahan lebih lama. Yes, betul. Lebas hmm. tu orang kata mudah hmm. dicerna juga. Oh Haa. pandai. Dan mm -hmm. juga nak bagi orang kata tahap kesegaran tu lebih kekal segar. Lebih kekal segar. Ya. Dan juga orang kata lebih menarik cikgu. Ya, kalau tak proses dia tak menarik kan? Ah dan ya. juga apa? Ya? Menjadi lebih enak ataupun sedap ya. bila dimakan. Betul. Tapi Haa. kita tengok Adakah jawapan-jawapan akmal bagi tu ada di sini. Okey, mari kita lihat. Ah kita tengok. Oi. Betul ada tahan lebih lama. Hmm. Kalau kita tak proses dia nak tahan lama macam mana? Betul ah. tak? Kemudian kita Betul ada Betul lah. <laughs> kita ada apa? Lebih enak. Hmm lebih enak. Sedap tak strawberry tadi? Masya-Allah, manis. Oh, manis <laughs> macam kemal. Macam cikgu juga. Okey, terima kasih. tunggu puji sebenarnya. <laughs> Seterusnya kita ada apa? Kita juga ada ah tu lebih menarik cikgu. Yes. Kalau kita manusia pun nak cantik menarik, ha. kita kena tambah ni tambah tu. Sama mm. juga macam makanan. Yeah. Okey, lebih menarik. Mm -hmm. Kemudian kita dapat. Cik okay. juga mudah hari ni tadi saya cakap mudah dicernakan, yes. tak mudah. adalah sakit perut. Eh, boleh katakan semua mm. jawapan di sini mm. samalah. Adakah murid-murid di luar sana jawapan mm. sama dengan Akemal? Sama ke? Ah, hmm. dia ha, orang angguk cikgu. Angguk. Okey. Yeah. Jadi untuk Akemal hari ini memandangkan dia suka strawberi, hari ini kita bagi token bukan token. Kita uh bagi ganjaran untuk Akmal. kita ya. bagi berapa cikgu ah, cukup ah berapa kita bagi satu biji yang besar yang oh. besar satu ganjaran oh. untuk Akmal terima okay, kasih cikgu kumpul strawberry nanti ah. okey satu saja cikgu cukup satu saja baiklah kita nak berhenti rehat dulu selepas ini kita akan kumpulkan lagi banyak buah strawberry. jangan ke mana selepas ini kita akan kembali dalam mendengar atas KPM. Alright, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Nurul kita. Cikgu, ni pasal IPA banyak sangat bahan-bahan kita nak masak, ni kita nak belajar apa pula kali ni? Apa saya nak ajarlah. <laughs> nak ajarlah <laughs> yeah. Lapan tadi iaitu 1M 7P. Ya, jadi hari ni Cikgu ah. nak bawa Akmal berjalan-jalan dan murid-murid di luar ya. sana Aha. ke setiap kaedah <laughs> uh, teknologi pemprosesan makanan. makanan. Okey, mari gap ke, Akmal. Ah, Saya ke sana ke? Lah, mari, lah. mai, mai. Eh seganlah kita. <laughs> Okey, <laughs> okay. yang pertama kaedah yang pertama adalah kaedah memasak. Okay. Memasak macam ni semua biasa orang buat. Ah ah. Betul? Betul. Okey. So memasak ni kaedah dia yang pertama kita boleh celur, mm -hmm. kita boleh goreng, apa mm -hmm. lagi? Kita boleh panggang, Betul. Aa, pengasapan, merebus iaitu merebus, mm -hmm. kita menumis, mm -hmm. aa, bakar dan kukus. Jadi semua ini adalah kaedah di mana teknologi pemprosesan makanan Betul. iaitu memasak kategori memasak. Betul. Satu. banyak-banyak ni -banyak suka yang mana? Saya saya suka yang itulah cikgu yang gorenglah cikgu goreng lah senang jadi ha. apa contoh makanan yang kita boleh goreng di sini Ah ha, telur goreng Telur goreng yang ni apa ha. yang ni apa yang ni apa Yang mana tu? ikan goreng Ikan goreng ada ikan goreng saja Eh, boleh buat ikan ikan kukui. Eh. Yes. Oh, memang ha? pandai masak lah. Ya, ha, yeah, eh. come on lah, cikgu. <laughs> <laughs> Okey, jom cukup ha? lama masak tu. Okey. Okey, kita seterusnya kita pergi kepada sebelah tu adalah Sini. penapayan. Ah, ha? penapayan? Hmm. Biasa penapayan ni orang akan ingat perkataan tapai. Ah, ha -ha. ah. Tapai tahu pun nak makan tapai ke? Eh, favorite cikgu tapai pulut, tapai ubi, oh. tapai tapai. <laughs> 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 Tapi boleh tiga buat tapai. Ah, saya tak tahu cikgu. Ah, <laughs> macam mana Jadi nak buat? Jadi kalau nak tahu, ah, ah. jom kita lihat video ini. Jom. Oh, cikgu terlihat <laughs> Sedapnya tapai apa tadi tu? Itu tapai pulut cikgu Ya Nampak tak ah. tadi Dia tambahkan apa? Ragi Yes, ragi. Ragi adalah salah satu contoh. Ragi tu yeast tu adik beradik lah. Mm -hmm. Sejenis mikroorganisma. Mm -hmm. Jadi kalau di sini terlihat okay. proses penapaian bermaksud mm -hmm. proses penguraian bahan kompleks mm -hmm. kepada bahan yang lebih ringkas mm -hmm. melalui tindakan bakteria, mm -hmm. yeast atau mikroorganisma yang berfaedah mm -hmm. yang lain. Maksud dia kita menggunakan, mem memanfaatkan mm -hmm. mikroorganisma yang tadi contohnya adalah ragi tapi mm -hmm. yeast. Okay. Jadi di situ kita ada kicap. Kicap soya apa sama. Mm -hmm. Dia mem dia menggunakan bantuan mikroorganisma. Itulah dia proses penapaian. Penapaian. Okey. Boleh kita teruskan lagi? Banyak Boleh. lagi ni kita nak pergi. Ha, ah, seterusnya okay. ke mana pula? Ke mana kita nak pergi Kemal? Ah, saya ikut cikgu je. Okey, kita pergi ah. ke depan. Oh. okey. Wow. Apa ni? Kita ada jus apa ni? Jus. Kita ada jus orange. Ha. Ah, ah. Jus orange. Pasang putih pula. Jus orange kita uh, ada uh, susu segar uh -huh. dan juga kita ada minuman yogurt. Uh -huh. Okey. di ini adalah contoh uh, minuman ataupun hmm. makanan okay. yang menggunakan kaedah pempasturan. Jadi, apakah uh -huh. dia pempasturan? Pempasturan adalah proses di mana cecair ini okay. kita kena panaskan dulu. Panaskan oh. dulu pada suhu di bawah takat didih cecair. Maksudnya hmm. begini. Okay. Jangan sampai dia mendidih. Kalom didih maksud dia dah. Oh. Takat didih. So oh. kita kena berhenti sebelum takat didih. Okey, stop. Okey. Okay, kemudian kita fungsi dia untuk membunuh mikroorganisma ataupun patogen. Patogen ni maksud dia mikroorganisma yang jahat. Oh. oh, yang baik kita tak nak bunuh, kita hmm. nak bunuh yang jahat. Hmm. Okey, kemudian kita sejukkan cepat-cepat. Oh. Dah panaskan? Haah. Sejuk. Oh. Itulah pempasturan. Tapi ingat Aha. jangan lebih apa? Jangan lebih daripada didih. didih secai tersebut. Oh, dadih pun macam inilah, cikgu. Ya, lebih kurang macam inilah. Ah. Okay. Dipanaskan pada suhu 63. So, 63 darjah Celsius itu tak tinggi. Mm -hmm. Kalau air, selalunya 100 darjah Celsius. Celsius. Selalunya uh, kita kita gunakan 63 darjah Celsius okay. selama 30 minit. Mm -hmm. Ataupun kalau nak up sikit, lah, 73, mm -hmm. uh, sorry, 72 darjah Celsius mm -hmm. uh, selama 15 saat. Ah. Kemudian kita kena sejukkan serta... Merta. Uh, kena sejuk ke cepat-cepat. Itulah oh. pempes sirah. Yeah. Ya. Okay, faham? Okey, faham Mereka cikgu. Mereka di sana faham? Faham ke? Okey, ah, good. Faham cikgu. Alright, seterusnya. Mari kita pergi ke sini. Okey, next station. Oh, kita yeah. ada peninaran. Mari kita tengok peninaran. Wow. Ah, sinaran. Apa lagu tu sinaran tu? Sinaran. Mentari. Oh, Okey, pandai <laughs> okay. Kita konsert lagi. So, peninaran ni kan, uh, dekat sini dia kata makanan didedahkan dengan pada sinaran mengayun. Sinaran huh? mengayun ni sebenarnya adalah sinaran radioaktif. Okay. Seperti sinar uh -huh. gamma, oh. sinar ultra ungu dan okay. sinar X. So, sinaran ni kita uh -huh. akan pancar dekat... Uh -huh. Ni, apa ni? Apa ni? Ah, cikgu, sebelum cikgu nak panca tu, cikgu cuba ke sini sikit je, okay, cikgu. Okey, boleh. Ah, ke sini sikit, cikgu. Boleh, ah, boleh, macam boleh. tu kan cantik, cikgu. Ah, ah. okey, ah, kita, kita akan kita akan pancakan senyaran tu kat mana? Dekat makanan. Kita, makanan kita kita ada apa tu? Ah, uh, kita ada kentang, okay. sayur. Sebab so, kita nak elak daripada uh, percambahan. Oh. Ah. Okey. Okay. Kemudian juga kita uh -huh. perlu juga untuk uh -huh. membunuh mikroorganisma. Yeah. Kita nak bunuh mikroorganisma uh -huh. Aha. iaitu Ya. Yeah. Cikgu, cikgu kat sini cikgu saya saya tolong cikgu. Ha, saya tolong mm. pegang untuk cikgu. Ha, ah, uh -huh. ini dia akan okay. senang. Tak maulah no. cikgu tak nampak. Okey, uh -huh. okay, okay. Cikgu. membunuh mikroorganisma seperti uh -huh. Salmonella SP uh -huh. dan Campylobacter. Nak sebut pun susah hmm. lah. Nak sebut pun susah. Yeah. Okey, iaitu dalam daging mentah. Hmm. So kita Memang bahaya. Dalam daging hmm. mentah ni ada uh, apa ni uh, mikroorganisma yang berbahaya. Kemudian okay. kita kutu. Kutu bukan dekat rambut saja. Ha, ah, oh Kat dalam berat. Oh, apa kutu tu? Uh, dia warna hitam macam tu. betul. Rang, macam so, tu kalau kan? kalau kita pancakan uh, pancarkan ah. dengan sinaran uh, sinaran tersebut, Aha. dia akan uh, mati. Oh, Kemudian okay. kita akan memperlahankan proses percambahan biji benih. Mm -hmm. Oh, kalau kita nak import daripada lori negara India kau naknya bawang, tu dia buka-buka lori. Kutu. Buka kutu, hey, dia penuh macam. Oh. Penuh dengan dia punya daun-daun. Tu okay. dia tak ada nak ni. Jadi kita apa? Uh. Oh, kutu pula? <laughs> Okey, jadi itu je uh. contoh maksudnya kita hmm. mengelakkan melambatkan pertunasan sayur-sayuran berubi dan pematangan buah. Hmm. Pohat. Oh, okey. Itulah okay. yang dipanggil apa tu cikgu? Ya. Pe, Pe ni, ni, ni na, ra. Eh, na, ya, cikgu. Ini dia. Okey, okay, seterusnya. Okey, eh. okay, baik. Kita ada pula. Aha. Yang seterusnya. Ya. Eh, itu adalah. Apa tu cikgu? Pembukusan vakum. Ooh. Ha, sebut vacuum kalau apa ni murid-murid di -murid sana Aha. vakum vacuum tu maksudnya tiada udara. Oh. Ha. Kita oh. nak vacuum, kita nak buang semua udara. Okay. Jadi udara disingkirkan daripada bekas atau beg plastik. Maksudnya tidak ada udara. Tak ah. percaya tu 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 tengok tu. Mana tu, cikgu? Tu, tu mi tu. Ah okey. tu dia kecut dia jadi ketat. Ah. ah itu bermaksud udara tiada. Okey. Okey so dia dapat menghentikan proses pengoksidaan makanan sebab tidak yeah. ada, tidak ada udara. Aha. So tidak ada oksigen. Mm -hmm. Tidak adalah proses peng sidaan makanan. Ya, okey. Saya angkat ni boleh cikgu tunjuk Angkat, lah. angkat, angkat. Tunjuk nah. kat murid-murid di luar Aa, sana. Inilah ha. dia maksud cikgu tadi tu. Aa, ketat. Ha. Aa. Aa. Kalau cikgu-cikgu vacuum akan malam. Jadi apa baju dia, kakak Jangan, cikgu. Ketuk. ini dia. okey, ini vacuum. okey, jelas? Tak? Ini dia pembe. Cuba akak, akak tengok okay. yang kacang tu. Ah, Iya, yang kacang tu ini salah satu contoh lah ya. cikgu kan. Sekejap yang kacang tu. Adakah kemarasi itu pun vacuum, Apa ni pembukusan vakum. Yang ni bukan cikgu. Kenapa bukan? Sebab dia tak ketat macam tu cikgu. Yes, dia kena. Dia dia kena ketat-ketat. Ha, tak ketat. Ah, saya dia pembukusan. Saya kita kena beli dekat beras perang tu cikgu kita beli. <laughs> Betul tak? Very good. Betul. Ha, Sangat bagus. Ah, ini. Okey, jom kita okay. dulu lagi. Nak gimana cikgu? Nak pergi sana lah. Oh, okey okey okey. Saya nak makan aiskrim tak? Nak cikgu saya nak letak dulu nak. makan tak? Jom kita ah, tengok. Ah, okey. Okay. Baik. Okay. Ah, nyanyi oh, apa jom, pula cikgu? Jom jom jom. Wah. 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 Ini ada? adalah bestnya penyejuk berkuat. Cikgu buat satu gambar ini right? seperti hmm. peti ais lah. Okey. Okey. Penyejuk berkuat ni. Aha. Oh, sejuk tak sejuk tak? sejuk. Tak? <laughs> oh, sejuk <laughs> dia. <laughs> Makanan boleh disimpan pada ah. suhu kosong darjah Celsius. Oh, okay. Kat rumah ada peti ais kan? Ada cikgu. Okey, selalu kat ah. bahagian atas tu adalah kosong. Betul. Tetapi mm -hmm. kita perlukan lebih rendah lagi lagi bagus. Ah. Okey, sehingga negatif 18 darjah Celsius mm -hmm. hingga negatif 24 darjah Celsius. Celsius. Bila yeah. sejuk mikroorganisma ada suka tak? Uh, dia tak suka cikgu. Tapi jadi macam gitulah slow, uh. tak lena, yeah. oh, nak lena. Lena. dia sebila so, kita sejukkan dia, penyejuk okay. bekuan tindakan enzim akan terhenti, uh -huh. pertumbuhan dan pembiakan mikroorganisma akan terencat. Oh. Terbantutlah. Okey. Okey, macam Faham? Faham, cikgu. Mereka pun tak aktif macam kita lah kalau sejuk kan. Ada ha, Lena je lah. Okey, so angkat es krim. Ha, mana, cikgu? Tu, es krim durian cikgu buat kat <laughs> Kemal tu. Macam patutlah. Daripada tadi, bau <laughs> dia <laughs> kuat. Alright, tu dia es krim dia, Okay, Ha, okay. Okey. Okay. Clear? Okey, so kita letak balik. Ha. Ini adalah kaedah penyejuk berkuas. Ini yang orang kata letak daging semua tu boleh Boi. juga, kan? Yes, contoh makanan lain. Sebelum cikgu terlupa. Ha. Daging apa lagi? Uh, daging. I Lepas tu, ayam batu. Uh, ayam batu ikan. Ikat. Apa lagi? Semualah. Uh, bahan... Tapi Tetapi tak boleh. Buah-buahan tak boleh. Eh, tak boleh, cikgu. Sebab apa? <laughs> Sebab nanti dia macam bila nak makan kejung. Ya, yep, okey. Okay, betul, tak boleh. Memang buah uh buah-buahan tak sesuai. Okey, uh -huh. okay. Boleh? Kita teruskan. Banyak lagi ni. Okay, Banyak lagi saya letak, cikgu. Ni. Letak durian tu. Nanti ha, ah, saya makan. Kosong tak ada. <laughs> eh, buka pula. <laughs> okay. Ini apa pula ni, cikgu? Alright, kita terus. Uh, yang ni biasa kita tengok. Apa okay. tu? Yang mana? Yang tu. Yang ini a uh, sup tomato yeah. sama ikan sardin. Ikan sardin. Tapi uh -huh. cuba ketuk keras tak? Wei. Ha maksud dia adalah peng. Ah. Ini dia. Ha ah. ah. nampak. jangan nak buka pula. Ah tanda ah. cikgu. Ah. Okey, maksudnya makanan ni kita simpan mm. dalam tin tau. Betul. Okey, kita simpan dalam tin, lepas tu mm -hmm. kita steril. Steril tu mm. maksud dia kita nak musnahkan mikroorganisma yang duduk dalam tu. Oh. Ah, kita takut ada yang duduk duduk goyang-goyang. Kita nak bagi dia mampui. Eh? <tuk> mampu, lepas tu kita panaskan. Yeah. Tu dia suhu melebihi berapa? 100 terus 15. 15 darjah Celsius tinggi oh, tu. Lepas tu dengan tekanan yang tinggi. Mesti okay. tak hidup lah dia memang dia mati lah. Ah so, dia akan membunuh mikroorganisma. Bila okay. suhu tinggi, dia bukan setakat bunuh mikroorganisma. Hmm. Spora dia sekali. Pun dia tak dia ada sekali. Dia Tak boleh nak bertumbuh lah. Oh. Mati semua. Okay. Jadi lepas dah set, dah kita dah hmm. steril dia kita kena uh, keluarkan udara dan kita Aha kita kena patri. Ah. Patri tu tahu mana Cikgu si, ni? Tahu ke tang mana patri tu? Tanya ah, atas ni Cikgu. Ah. Yang atas ni. kita ah. patri dah. Okey. Lepas dah patri ah. kita nak buat apa? Kita nak buat apa? Kita nak buat apa? Lepas tu Cikgu eh? Kita panaskan uh, uh. balik. Oh. Uh, depan kita panaskan balik kita kena sejukkan dengan secepat yang mungkin. Baik. Itulah cikgu. pengetinan. Oh. Okey. Alright. Seterusnya jom okay. ada lagi ada lagi. Ah. ah yang ni cikgu, apa pula ni? Eh suka nak makan ni. Suka dah. Oh ini kalau goreng ni cikgu, oh, boleh siap. satu rumah bau. <laughs> bau dia uh. makan berangan nasi panas-panas. sambal belacan. Ha, ini dikering uh, uh. ni kita panggil kaedah apa? Pengeringan. Yes, yeah. betul. Ha, ataupun PDH drata. Ha, nampak, nampak tak ini dia. Ah, ha, kita susu tepung ha. pun sama, susu tepung yeah. pun adalah sejenis. Ini dia. Ah, ha, ha, ni saya nak tunjuk kat dua ni cikgu. Ah, ha, sedap. Ha, buah ni pula buah-buahan ni. Ah, okey. Jadi air disingkirkan uh -huh. dengan menjemur di bawah cahaya matahari. Betul. Ah, ha, nyala api atau uh -huh. asap dan uh -huh. di dalam ketuhar. Jadi janji air dia disingkirkan, uh -huh. kita panggil pendihidratan ataupun pengeringan. Oh ikan boleh daging pun boleh. Oh boleh Oi, yes. salai salai oh salai boleh pengering kan okey kalau, kalau, kalau luar negara Aa. yang mesti sejuk mereka kan simpan daging kan betul ah okey boleh kita teruskan lagi ada lagi tak yang kita tak tengok? boleh cikgu ya Allah oh cikgu rasa kita dah ronda habis ni iyalah ni ah mari kita lihat okey sekarang ni kita rasa dah habis ni okey mari sini ikut cikgu okey Uh, kita bukan sekadar tengok saja. Pergi mana ni cikgu? Uh, nak makan nak makan buah strawberry tak? Eh, ada ke? <laughs> Sebelum makan buah strawberry, kena jawab soalan. Boleh, okay, Cikgu. Okey, Akmal. Tidak ada tolong ambil satu uh, warna kegemaran Akmal. Okey. Kita bagi warna yang terang sikitlah. Uh, ha, kita pilih warna yang terang sikit. Kita ambil warna biru boleh, Cikgu? Terang Biru ha. boleh. Okey, kita ambil biru pekat. Ya, lah. biru pekat. Baik. Okay. edah dia begini. Okay. Cikgu nak test. Cikgu dah tadi dah bawa Akmal pergi ke setiap kaedah. Betul. Di mana satu M eh, tujuh. tujuh, P. P. Ha -ha. Jadi, menggunakan ilmu yang telah cikgu berikan kepada Akmal mm -hmm. tolong tuliskan jawapan Boleh. di ruangan bawah ini okay. Okay. ini adalah soalan dia oh, ini susah ni cikgu hmm. sotong kering Oh, kejap tu kredit tu boleh tak Akmal tuliskan jawapan? Apakah kaedah teknologi pemprosesan makanan Aha. yang digunakan? Okey, boleh tulis Akmal? Oh, Okey, hmm. yang ni cikgu eh. Hmm. Okey, ha, agak-agak apa dia kalau dah sotong kering, takkanlah sotong tapai dekat situ hmm. kan? Jadi saya akan tulis jawapannya. Okey, ha, jangan tengok. Saya tulis dulu cikgu. Okey, cikgu nak okay. ber beratur right, nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Ha ini macam tak ada dakwaanlah cikgu. <laughs> Mari kita tukar yang lain. Ah ha, ya cikgu. Mari kita macam tukar, tukar lain. yang lain Cik, cikgu. Cikgu maaf, cikgu eh. Tak apa? Okey. Ah ini nampak cikgu. Mari cikgu right. Okey cikgu tengok Tunggu sama jawapan. dia jawapan saya betul atau salah, salah. Satu, dua, tiga. Okay. Noh tu sama dia. Sama tak jawapan dengan pajapaja di di luar sana. Ah mm -hmm. Kemal jawab pengeringan. Ha ah. Mari sini ya, Kemal. Mari sini cikgu nak pangkah atau right. Hai, macam salah Mari Mari sini. Ah. Okey, murid-murid di sana, adakah jawapannya pengeringan? Ah, ah. Sangat bijak. Betul. Yeah, alhamdulillah. Okey, so upahnya adalah? Aha. Strawberry lah, Cikgu. Yes, ya, sama siapa salah kita bagi? Okey, untuk Akmal. Terima kasih, okay, Cikgu. Okey, lagi. Kita ah? bagi soalan senang dulu. Okey. Ah. Ayah, ini apa ni? Eh, apa dia ni? Apa dia ni? Oi. Apa tu? Peti air? Okey, apa ah. kaedah teknologi pemprosesan makanan yang digunakan. Kaedahnya, cikgu eh? Hmm. ah, saya tahu cikgu. Okay, tulis, saya tulis. akan tulis, tulis. tulis sekarang. Okey. Uh, ha hmm, pastikan betul sebab murid-murid di luar sana pun sedang meneka-neka jawapan. Iya, yeah, saya takut salah eja cikgu. <laughs> ah. Tak apa, tak apa, tak apa. Eja sela sikit tak apa. Okey, ini jawapan saya cikgu. Satu, dua, tiga. kita tunjuk sikit dekat murid-murid okay. yang ada dekat rumah. Penyejuk berkuan, cikgu. Mak cikgu right. betul tak salah. <laughs> ya, kita, kita nantikan jawapan daripada <laughs> pengawas perfeksaan. <laughs> Jadi, jawapan dia adalah ha. betul. Betul. Sangat bijak Akmal aku Alhamdulillah kawan-kawan saya kat rumah membantu saya cikgu. Kalau kawan-kawan di rumah betul tapi sebab dah jauh tak ada dapat strawberry. So kita bagi strawberry ni pada aku saja. Akmal Aku dapat lagi satu strawberry. Terima kasih cikgu. Cikgu bagilah yang sukar sedikit. Alright. Okey sekarang ni kan kita ni sekarang ni suka makan makanan Korea. Apa bahasa apa satu perkataan Korea yang yang saya tahu. Ya. Ah uh, annyeonghaseyo. Jangan akmal imnida. Okay. Oh, cikgu tak tiba balas. Okey cikgu pa. <laughs> Jadi, ini adalah makanan. Ah, ha, makanan Ay. kegemaran rakyat Korea dan sebenarnya orang, orang, Malaysia pun suka juga. Ah. Nama dia adalah kimchi. Jadi, pada pendapat Akmal, yeah. dia menggunakan kaedah apa? Ui, susah Ini saya tak tahu je kau. <laughs> tak tahu lah. Saya cuba. Cuba. Ay, kalau kimchi tak apa, ya? Salah, tak apa. Kimchi, kimchi. Ya, ha, lah, okey. Ah, rasa. Boleh-boleh di sana. Tolong teka sama-sama. Rasa. Ah. Saya. Ah. BTS. Oh. Okey. Ini cikgu. Mana? Oh, ah. Ya. Inilah jawapan saya, murid-murid. Iaitu... Betul ke penapayan? Penapayan. Saya rasa lah, cikgu. Betul ke? Sebab tadi uh, Lim Min Ho beritahu saya. <laughs> Ah, cuba cikgu tengok. Betul ke My salah? Mari cik, mari cikgu tengok. Ah. Penapaian. Eh betul ke murid-murid luar sana penapaian? Adakah T anda tahu bagaimana hmm. kimchi dihasilkan? Saya tak pernah tahu, cikgu. Okay, nanti sebentar lagi murid-murid uh, akan tahu. Okay. okay, jadi jawapan dia betul Akmal. Tepat sekali. Akmal dapat semua betul. Alhamdulillah. Wah, terima sangat terima kasih. terbaik Akmal. Iya, anak murid yang hebat datangnya daripada guru yang hebat. Iya, cikgu. Baiklah saya dah dapat bapa soberi itu 4 strawberry. Okay, empat strawberry. Alah, sorry lah. Ya. saya lupa, lupa tambah satu lagi yang tak betul tadi. Apa, cikgu. Terima kasih, okay, cikgu. Okey, box strawberry ni. Okey. Ah, alang -alang dah betul ni, cikgu. Kita uh -huh. pun dah jalan-jalan ni. Kita berhenti rehat dulu, boleh? Boleh. Baik, kepada anda semua Dan Selepas ini, kita akan kembali dalam Menengah Atas Sarang He. TV KPM. Okey, masih lagi menyaksikan menengah atas bersama dengan saya kemanazi dan juga cikgu kita, cikgu Nurul. Cikgu, cikgu. atas meja saya ni kalau saya perasan ada big book. Lepas tu ada juga yang macam-macam stiker-stiker ni. Ini kita nak belajar apa pula ni cikgu? Okey, tadi jelajah, cikgu dah bawa akmal berjalan oh. jelajah, betul? Ya. Makan pun sudah. Ha. Jadi kita akan belajar seterusnya adalah bahan kimia oh. dalam ...pemprosesan makanan. makanan. Sebenarnya kita gunakan bahan kimia, Tuan Akmal. Hmm. Ada bahan kimia yang semula jadi. Mm -hmm. Ada bahan kimia yang buatan. Mm -hmm. ha, jadi jom kita tengok bahan-bahan kimia yang ada mm -hmm. yang digunakan dalam pemprosesan makanan. Baik. Okey, sebelum tu, sebelum kita lupa, tadi tips tadi untuk kaedah teknologi pemprosesan makanan mm -hmm. kita ada 1M 7P. Yes, tetapi untuk bahan kimia kita mm -hmm. ada pula 7P 1A. 1A. Jumlah dia sama 8 kebetulan. Mm -hmm. Sama 8. Jadi apa dia bahan kimia tersebut? Mm -hmm. Okey, baik. Sambil-sambil cikgu ajar Akmal. Mm -hmm. Akmal akan buat uh, big book. Big book ah. Akmal. Okay. Kita seiringlah. Boleh dan cikgu. Kita tak hands ada masalah. On. Uh, uh. Baik, yang pertama, mm -hmm. pengawet. Pengawet oh. ni selalu kita dengar pengawet, betul? Mm. Okey, jadi pengawet ni sebenarnya kita ada dalam banyak makanan. Contoh seperti adalah seperti apa? Kita ada gambar sausage, mm -hmm. kita ada mie dan sebagainya. Mm -hmm. Pengawet ni sebenarnya fungsi dia adalah untuk mencegah pertumbuhan dan pembiakan mikroorganisma. Kita oh. nak bagi mikroorganisma ni uh, tak tumbuh. Kalau okay. tumbuh dia akan cepat rosaklah makanan tersebut. Betul. Kemudian kita nak mengurangkan kerosakan makanan mm -hmm. dan juga kita nak menjadikan makanan lebih tahan lama. Sebab mm -hmm. itu kita letak pengawet. Tetapi ada yang letak secara pengawet semula jadi, mm -hmm. ada yang meletak bahan kimia pengawet yang buatan kita buatan manusia lah. Mm -hmm. Kalau semula jadi contohnya seperti garam, itu pengawet mm -hmm. semula jadi. Garam mm. tu pengawet. Yeah. Gula tu pengawet juga, Semula mm. jadi. Okey, di mana garam mm. ni selalunya kita gunakan dalam makanan laut, mm. sayur-sayuran. Kalau gula ini adalah daripada buah-buahan. Okey, okay, contoh orang buahan kata apa contoh bahan kimia mm. daripada gula. Kemudian cuka. Mm. Itu contoh makanan-makanan yang di zero. Okay. Kemudian natrium nitrit nama apa susah nak sebut? Hmm. Natrium nitrit dan natrium nitrat dah tentu-tentu adalah bu buatan. Buatan di mana ah. contoh makanan yang menggunakan bahan kimia buatan ini adalah daging dan juga sosis. Oh yang kita suka makan tu. Alamak. Itu buatan tau, buatan. Tak elok dah. Okey tak apa, nanti kita cerita lagi. Ayah hmm. itu nanti kita cerita. Kemudian asid benzoik juga buatan dalam apa? Jus buah-buahan, sos tomato. Mm -hmm. Yang kita dah makan sos tomato tu ada tak sos tomato ke situ? Tak Ada. Ah, ah sos tomato ada cikgu Aha, ini cikgu. Ada Nampak sos tomato. Itu oh. ada asid benzoic tahu. Uh. Kemudian asid boric. Uh. Ah, ini yang selalu kita makan. Aha. Uh -huh. Buatan juga dan kita ada sulfur dioksida atau dioksida, iaitu buatan. Okay. Di mana dalam kordil buah buahan. Minuman buah buahan. Mami ki mak minta maaf, kalau bulan puasa kita ada cordial tu ah, eh, kita terus bancuh tu uh -huh. ya dia ada bahan kimia secara buatan, buatan. okey dah siap dah big book untuk pengawet okey Sudah siap ah belum lagi saya tengah buat-buat cikgu ah, ah, cikgu sambung cikgu, cikgu nanti saya terus sambung saya ah, terusnya nanti mari. saya tambah cikgu okey baik Okay. pewarna ah ha, warna okey pewarna selalunya ala kalau kita tengok kuih-kuih atau uh -huh. meja pun tengok clear Makanan apa yang ada pewarna tu Akmal? ah oh, ai banyak cikgu kuih, banyaklah Kek. yes kek. lepas tu yang muffin ni pun ada yeah. juga ada punya atas dia icing tu cikgu ya yeah. jadi pewarna ini selalunya dalam kita punya makanan di mana kuih muih aiskrim di mana fungsi dia untuk apa menambahkan warna dalam makanan uh -huh. kalau makanan kita semua warna putih Allah tak Sedap, terasa eh, tak sedap tak rasa nak makan? Tak sedap lah, cikgu. Sebab tak menarik, betul? Betul. Sebab menjadikan makanan kelihatan lebih menarik. Ya, yeah, betul, Contoh cikgu. Contoh bahan kimia secara semula jadi Aha. yang kita selalu dapat, daun pandan. Okay. Kunyit. Kalau kita masak nasi ayam ke apa, kita buat kunyit, tangan kita akan warna apa? Warna kuning, cikgu. Warna kuning. Agak-agak kemal lah. Kunyit. Ha kunyit ni Aha. selalunya kita guna untuk apa lagi? Uh, kita nak buat uh. nak goreng ayam. Betul, goreng uh, uh. ikan. Goreng ikan Itu adalah buanglah semula. Jadi. Ya, yeah, susu kan. Susu, karamel, santan, mm -hmm. semua ini dah semula jadi. Yep. Tetapi kalau buatan manusia, iaitu tartrazina Ui. adalah contoh bahan kimia secara buatan. Okay. Yep. Okay. Contoh tadi, ya, cikgu nak beritahu contoh mm -hmm. makanan. Mm -hmm. ah, cikgu lompat sikit tadi. Okay. akan daun pandan, kunyit, susu semua ini. Contoh dalam kuih muih tadi, mm -hmm. kuih gula-gula, nasi kunyit. Yep. Nasi kunyit, pernah makan nasi kunyit? Pernah, cikgu. Ui, sedap dengan ayam masak merah. Oh, bukan nasi kunyit dengan ayam rasa kunyit ke? Uh, oh, nasi kunyit dengan uh, ayam rasa merah, ah, eh? uh, uh, Dia bergantung, cikgu. Hmm, selalu cikgu makan nasi goreng kunyit. Oh. Okey. Ais krim. Okey. Tartrazina buatan uh -huh. uh, minuman ringan. Gula-gula. Okay. Kemudian, sunset yellow. Uh, dia tak guna kunyit. Dia guna sunset yellow. Okey, dalam cordial orange. Okay. Takkan kita nak buku kuning dalam tu. Betul je. Tak wu. lagi bukan jadi air cordial orange. Dia cordial jadi cordial lain. Cordial cordial dia jadi kunyit. kunyit. Kan? Uh -huh. Carmoisin, Karmoizin buatan dalam kordia yang berwarna merah. Okey, boleh But... kita teruskan. Ya, cik. Okey, cikgu tadi saya dah buat dah cikgu. Okey, tak apa nanti kita semak. Alright. Okey. Okay. Peluntur. Ah, peluntur ini sebenarnya mm -hmm. okey. Fungsi dia adalah untuk melunturkan warna asal makanan yang tidak dikehendaki. Contoh di sini apa dia? Ah, uh, uh, ni, uh, santan tu cikgu. Eh, uh, bukan santan. Ah, eh, tengok betul-betul aku. Mat. Apa tu? <laughs> Itu adalah tepung. Tepung tu cikgu. Ai uh, eh, tepunglah. Oh, saya nampak macam tepung. tu. Tepung. Ini pula adik kalau tak nampak ni masalah. Lah, ni. Ah, uh, beras perang cikgu. Uh, uh. Beras cikgu, beras. Beras. Uh -huh. Kalau ikutkan beras kan. Uh -huh. uh, dia warna apa? Uh, kalau yang betul. Kalau orang kedah lah, dia ambil ha. daripada mai daripada dia punya... Ha. keluar dah. Ha. kedah dia. Dia bukan kelop putih terus. Ha. Tidak. Betul tak? Dia warna perang tu Kuning-kuning ya. tu juga. Ah, Lepas tu beras perang lagi elok daripada beras yang... Putih. Sebab beras putih telah menggunakan apa? Ah uh, peluntur. Peluntur. Sebab Ui. apa nak guna peluntur? Sebab untuk melunturkan warna asam makanan yang tidak dikehendaki. Hmm, dia nak bagi cantik kot, nak bagi putih. Wih, pasal apa hmm, lah kan? Hmm, tu cikgu suka makan pasal perak. Ah. Hmm, Aki. Okay. <laughs> contoh bahan kimia iaitu secara semua jadi atau buatan. Uh, kalau semua jadi adalah karbon yang diaktifkan di mana uh -huh. contohnya adalah minyak sawit, gula, tebu. Okay. Oh, okay. Benzoyl peroksida adalah contoh uh, bahan kimia yang buatan mm -hmm. di mana ia digunakan dalam gula, okay. beras putih, tepung dan juga bihun. Bihun putih uh, kan? Putih cikgu. Ya. Yeah. Ah. Tapi kita buat kicap jadi warna apa? Uh, jadilah warna gelap-gelap tu cikgu. Oh, warna gelap -gelap. kicap. Gelap. Okey. Ah. Boleh kita tengok teruskan? Boleh cikgu. Kita ada banyak tau. Boleh. Kita ada banyak. Saya pun tengah ni. Ha tengah oh, tengah asyik tak apa, tak apa. buat benda ni. teruskan Asyik teruskan Asyik oh, membuat beatbook okay. kita okay. akan nilai nanti. Perisa. Perisa ni em um, perisa ni memang memang Oi. memang kita suka. Semua suka. Okey. Perisa contoh kat sini kicap. Mhm. Mm Okey. Kita ada apa ni? Alah jangan sebut. Uh, ini apa? Ini mie, se uh, mie segera. Mie segera. Okay, uh. mie segera. Di mana kalau kita makan mie segera itu, uh -huh. mm, meningkatkan rasa makanan, uh -huh. kemudian menjadikan makanan lebih sedap dan wangi, uh -huh. dan menambahkan rasa semula jadi makanan. Okay. Kemudian contoh bahan kimia semula jadi, iaitu gula, garam, cuka, daun pandan, vanila. Semua ini adalah semula jadi. Oh. Okay, tetapi kalau buatan, uh, Biasa dengar tak MSG? MSG ni biasa kita dengar. Aji, Aji. Orang Aji, panggil. orang panggil Aji, Aji, Aji. Nama penuh adalah Monotrium Glutamate. Okey, hmm. sebenarnya cikgu tak mau cerita adakah ia baik atau tidak. Okey, okay, nanti kita cerita kemudian. Alright. contohnya ada, ada MSG adalah uh, mi segera, kicap, soya mm -hmm. kita soya kerepek mm -hmm. kentang okey sebelum oh. kita terlupa uh, kalau yang tadi contoh yang buatan ataupun semula jadi yang ni eh, minta maaf semula mm -hmm. jadi tadi adalah kuih-muih dan juga kek aiskrim Alright. Okay, right okey ni semua orang tahu okey mm -hmm seterusnya penstabil. Mm -hmm. ha, penstabil ni ah ha, cikgu rasa murid-murid luar -murid sana kadang-kadang mm -hmm. dia bercakap keliru. Eh penstabil ni untuk apa cikgu? Mm -hmm. Okey, penstabil ni kita nak elakkan daripada pemendapan butiran dalam makanan cair. Mm -hmm. Okey, contoh kat sini kita ada sos tomato. Mm -hmm. Kalau kita masukkan uh, tomato, kita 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 blend mm -hmm. dengan air, dia selepas beberapa minit dia akan mendap. Jadi oh. kita tak nak pemendapan tu berlaku, kita kena letakkan penstabil dan dia juga memekatkan makanan. Okey. Okay. So contoh bahan kimia semula jadi adalah mm -hmm. kanji. Okey, yang kita gunakan dalam sos cili, sos tomato. Itu adalah semula jadi. So tak bahaya. Bagus. Oh. Okay. gelatin adalah buatan. Okey. Okay. So, contohnya jelly. Ha, kita gunakan gelatin. Agar-agar mm -hmm. semula jadi, kita gunakan dalam ais krim, sup segera mm -hmm. dan juga jelly dan gam akasia ini adalah dari pokok akasia. Gam akasia ni dari pokok akasia tau. Sebenarnya oh. dari tepi-tepi highway pun. Ada juga. Kita nampak pokok-pokok akasia. Sebenarnya kan pokok akasia ni lebah sangat suka. Dia Aji. suka sebab dekat pokok akasia ni ada nektar dia yang orang kata menyebabkan dia memang lebah suka pada pokok akasia ni. Baik. Jadi uh, gam akasia ni digunakan uh, untuk sebagai penstabil mm -hmm. di dalam aiskrim, gula-gula dan juga jelly. Jelly. Okey, boleh cikgu teruskan? boleh cikgu. Baik, kusyuk akan maduk buat buku big book dia tu. <laughs> Pemanis. Kalau kita Perlu tak kita makan um, pemanis ni? Banyak-banyak. Uh, banyak. Kita tu tak perlu dah cikgu. Uh, sebab... <laughs> dah cukup manis. Uh, Okey, macam kenal lah ayat tu cikgu baru nak sebut. <laughs> Baik, pemanis ni kan Akmal. Uh -huh. uh, kalau tengok yang kek ni, memang kalau kita tengok pemanis. Okey, di mana menjadikan makanan dan minuman lebih manis. Hmm. Di mana contoh secara semula jadi adalah gula, gula melaka dan juga madu. Okay. Di mana digunakan dalam kuih muih. Kek dan minuman. Mm -hmm. Aspartam adalah bahan kimia buatan di mana digunakan dalam kordil minuman dan juga jam. Oh. Dan yang terakhir sorbitol yang adalah buatan mm -hmm. di mana digunakan makanan untuk pesakit diabetes mellitus ataupun kencing manis. So ini adalah contoh bahan kimia pemanis. Baik. Seterusnya kita ada lagi pengemulsi. Oi banyak letih aku. Apa tu cikgu? Ha pengemulsi ni macam mana pula nak sebut pun susah. Pengemulsi ni contoh kita gunakan dalam keju dan juga coklat. Ah. Kita tahu lemak dengan air ni dia tak boleh bercampur. Oh. Bila bercampur dia akan terpisah. Jadi kita perlukan sesuatu untuk dia bercampur. Ya, itu? Kita kena letaklah peng emulsi. Emulsi, pengemulsi ya, ha, okey supaya dia bercampur dan membaiki mm -hmm. kehomogenan supaya mereka punya struktur yang sama, mm -hmm. kestabilan dan juga tekstur makanan. Oh. Contoh bahan kimia ada di sini, contohnya lecithin daripada kuning telur Aha. telur tu atau kacang soya itu adalah contoh bahan kimia semula jadi. Mm -hmm. Okey, dia adalah pengemulsi di mana kita gunakan dalam aiskrim dan juga coklat. Okey. Pektin juga semula jadi kita gunakan dalam mayonis. Mm -hmm. Puding. Dan mm. yang terakhir, asid lemak seperti mm. monoglicerida okay. Itu secara semula jadi dan magnesium secara buatan dalam yogurt dan juga keju. keju. Ya. Yeah. Sangat banyak. Banyak cikgu. Saya rasa macam... Hmm... Yang terakhir. Ah. Okey, yang terakhir adalah antioksidan di okay. mana ia memperlahankan pengoksidaan makanan berlemak Aha. dan juga mencegah warna buah-buahan daripada bertukar menjadi perang. Okey, oh. Kalau dah teroksida, dia akan menjadi warna pe -pera. perang. Contohnya adalah asid ascorbic ataupun vitamin C. Okay. Dia semula jadi. Kemudian kita ada tocopherol, vitamin E juga semula jadi. Mm -hmm. Dan juga hidrosianisol terbutil adalah buatannya. Allah tergeliat dia, ya, Cikgu Akhmat. Oh. Okey, contoh makanan adalah seperti apa? Minyak masak. Minyak masak menggunakan semula jadi. Alright. Macaran biskut menggunakan apa? Cokaferol. Oh, okey, semula jadi dan juga pil vitamin juga semula. Jad, ah, buatan. Buatan. Yeah. Okey. Jom. Cikgu okay. rasa dah terakhir kan? Dah, cikgu. Dah siap? Dah siap, cikgu. Tunjuk pada kawan-kawan. Big book Ah, come on. Ya, yeah, saya suka yang terakhir tu saya bawa ke depan dulu, cikgu. Oh, it's okay. Ah, ini buka, dia. dia. Buka, buka, buka. Oh, saya tunjuk, eh. Ah, ah jadi boleh, dia. boleh buat di rumah. Ah, Antioksiden yang pertama. Wah. Lepas tu pengawet. Okay. Ah, cikgu, apa ah, warna Ini pewarna. Pengawit yeah. Pengawet. Okay. Ah, ha. lepas tu tadi cikgu juga ada cakap kita ada peluntur, cikgu. Yeah. Peluntur ni tak elok. Okay. Ah lepastu perisalah cikgu. Ya. Ha kita okan okay. ha, dan juga seterusnya ada penstabil. stabil. Ya tak stabil dah big book saya ni cikgu. Ha lupa stapler di situ. Oh masya-Allah. Ha. Okey penstabil, stabil, pemanis ya. dan akhir sekali adalah cikgu macam mana nak sebut ni cikgu. Peng... Mm -hmm. hmm mulsi ke malsi? Ah uh, mulsi cikgu. Mulsi betul. Ya, yeah, jadi inilah big book saya. Ya, yeah, sangat cantik cikgu nak bagi mm -hmm. bintang. Berapa bintang cikgu nak bagi? 10 bintang. Tak tahu dia lah, dia maksimum 5. Oh. <laughs> 5 <laughs> okay, bintang lah cikgu. Satu. Alright. Sabar. dua, oh, 2 tiga, 3 4, 4 dan 5. 5 dan one, satu lagi. Oh. strawberry untuk aku. Iya, yeah, strawberry so tu mesti dia. Eh, sabar, sabar, sabar. sini dulu aku. Okey. Okay. Ah. Okay. Nampak tak? Ada lima bintang, guys. Yang ini dia dah tak tahu kenapa dia macam tu nak jatuh dah. Okay. cikgu, ya. terima kasih banyak-banyak, Cikgu. Sama-sama. big Book saya cantik, kan? Sangat cantik. Dan murid-murid, kawan-kawan boleh buat tak macam tu? Ah, ha, macam mana? Boleh ke tak boleh? Senang saja. Ah, ha, cikgu. Ah, ya. ha, kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu? Boleh cikgu pun dah ni. Eh. <laughs> Baik. Anda semua jangan ke mana kembali lagi sepasi dalam menengah atas. Hui lima bintang. TV, KPM. Okey, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu Nurul kita. Cikgu, ini tiba-tiba ni cikgu ajak saya makan tiba, -tiba ada garam gula ni. Apa kita nak belajar pula ni cikgu? <laughs> Okey, jangan peni-peni Akmal. Jangan <laughs> peni-peni. Kita dah makan sedap je. <laughs> Tapi kita tak tahu dalam tu ada apa. Eh, haa lah. Ah, ha, jadi mari kita lihat di sini Akmal. Makan-makan hmm. juga, betul? <laughs> Tetapi Impak penggunaan bahan kimia tu apa akan berlaku pada kita? Aduh. Ha, jadi cikgu nak Akmal kena sedar lepas ni. Makan kena berpada. Pada. Pada. Ha. Okey, yang pertama. Merosakkan hati dan ginjal. Uh. Hati dan ginjal? Ha, takut kan? Takut kan? Okey. So kalau kita makan berlebihan Aha. apa dia? Pengawet, pewarna, peluntur, perisa, pemanis dan antioksidan. Okey, cikgu nak bagi tips kepada murid-murid di luar sana. Hmm. Kalau dalam peperiksaan, ini tips sebenarnya. Okay. Dia akan tanya apakah dia kesan bahan kimia. Jadi, jawapan merosakkan hati dan ginjal ini adalah jawapan untuk semua bahan kimia. Oh. Kecuali ada dua bahan kimia yang tak ada di, tidak ada di sini. Ha. Kerana bahan kimia tersebut tidak memberi kesan yang negatif. Iaitu penstabil dan juga peng-i. E. Le, mul mul sasi <laughs> mul si. Mul si. Baik, yang tu tidak ada. Oh. So untuk bahan kimia ini, kesan negatif tu hanya untuk enam sahaja. Ah, oh, okay. Enam sahaja. Okey? Boleh? Boleh juga. Sure. Okey, ingat hati dan ginjal. Kanser. Hmm. Ini ramai kan? Ah, ini adalah kesan pemakanan juga sebenarnya, iaitu kita banyak makan secara berlebihan bahan kimia pengawet. Mm -hmm. ha, bagus. Okey. Pewarna. Mm -hmm. Lagi cantik, lagi sedap. Tak, mm -hmm. bagus. Mm -hmm. Peluntur. Cantik, contoh peluntur tadi kat mana? Makanan mana tadi? Uh, beras tu cikgu. Uh, tapi cikgu tak kata lah beras tak bagus. Ayah. Tapi uh, faham tak cikgu? Uh, Okey, okay. faham. Uh, okay. Kita ada, kita ada uh, orang kata apa, cara lain kan? Mm. Uh, perisa. Ah uh, semestinya. Uh, pemanis. Uh -huh. Kurangkan manis, lebihkan manisan dalam Uh, Mana dalam, se <laughs> dalam senyuman. <laughs> senyuman. Makan, uh, betul, makan uh. pemanis yang secara semula jadi. Okay. okay. Kemudian, keracunan makanan. Okey, keracunan makanan. Kadang-kadang kita tak sedar. Kita kadang-kadang mm -hmm. makan sesuatu benda sakit perut. Pasal apa? Pasal apa? Pasal apa? Mungkin disebabkan akmal atau murid-murid di luar sana makan banyak pewarna dan peluntur. Tapi betul akmal, saya guna cerita. Betul akmal, baru-baru ni anak cikgu makan satu benda, cikgu tak mahu sebut. Okay. Benda tu Sampai tu kau mulut dia jadi biru. Ai, nak apa? Lepas tu dia kata sakit perut, sakit perut. Itu kesan daripada keracunan makanan. Yeah, kemungkinan tanda-tanda. Lepas tu dia pun membuang air besar. Cikgu rasa dia kena keracunan makanan kerana pewarna dia sangat kuat. Okey, budak-budak kan? Okey. Hmm. Seterusnya, alergi. Oh. Alergi ni maksudnya kita ada alergi pada sesuatu okay ah uh, mungkin setengah orang alergic pada kacang telur uh, ah yeah, ia macam-macam bila alergic tu dia ada kadang-kadang dia keluar apa bintik-bintik merah-merah bintik, tu kata okay. kata uh, dan juga kegatalan okey okay. disebabkan apa mungkin disebabkan oleh pengawet dan juga pemanis dan cikgu sebenarnya kan akmal cikgu ada seorang kawan cikgu kaun baik cikgu hmm. dia memang tak boleh makan gula oi tak boleh makan gula habis tapi aku makan gula jadi apa? Uh, makin manis. <laughs> Sebab itulah makan lagi banyak, lagi banyak, lagi banyak. Betul? Ah, tapi tak elok, cikgu. Ya, yeah, yeah. tak manggos. Jangan secara berlebihan. Sebab dia mm -hmm. akan menyebabkan uh, ruam dan kegatalan. Okey, seterusnya. Ruam dan kegatalan kulit mm -hmm. merencatkan pertumbuhan badan. Macam uh. mana tu merencatkan pertumbuhan badan tu? Dia macam, macam mana, ya? uh, rambut yang gugur tu kecil. <laughs> bukan. Oh, bukan. Pertumbuhan badan kita kalau secara normal ha. pertumbuhan kita secara normal macam orang lain kan tetapi kalau uh, yang ni pertumbuhannya tak sama macam oh, orang lain orang Mungkin terbantut, dia terbantut yes oh. terbantut sedikit eh kenapa anak saya macam pendek rendah anak orang tu sebaya tapi awak tinggi sangat hmm. contoh, contoh okey okay. sebab apa anak dia banyak makan apa makan apa tu antioksidan yes huh? antioksidan okey oh. okay, uh, dia terlebih dia bukan tak boleh tapi dia berlebihan dia tahu secara berlebihan. Okay, seterusnya mengganggu sistem pencernaan manusia. Sistem pencernaan tu apa dia? Uh, tempat kita nak tu cikgu. Tu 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 melakukan tu. bisnes. Bisnes yang sepatutnya kan. Yeah. Lepas dah makan-makan makan? makan, makan. Uh, dia kena ada saluran okay. untuk dibuang kan. So, kalau kita kacau dia apa jadi? Uh, dia akan meragam perut Bahagam. kita. Meragam. Jadi kita jangan kacau dia. Okey, hmm. kecacatan fetus Fetus tu apa je? Ha, apa dia, cikgu? Apa? Fetus tu datang mana? Ada tak? Awak, awak ada fetus tak? <laughs> fetus fetus ada pada <laughs> orang perempuan sahaja. sahaja. Ibu yang mengandung, baby dia yang dalam tu kecil lagi. Bukanlah yeah. baby dia, fetus lah kan? Kecil yeah. lagi. So kalau kita kacau, kita ganggu dia, dia akan terganggu. Fetus hmm. akan terganggu. Kalau kita makan, ibu mengandung. No, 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 no. Iaitu... Oh. oh, pengawet. Pengawet sebenarnya. Tu makanan atas meja tu. Beritahu cikgu. Khabar nak cikgu. Beritahu cikgu. Apa yang ada pengawet? Semualah cikgu. Okey, semualah. <laughs> Semua cikgu. Boleh makan tak? Ah, uh, boleh tapi janganlah berlebih. Yes, Han sebenarnya. Itu adalah idea dia. Jangan uh, secara berlebihan. Nampak tak ini adalah kesan-kesan yeah. yang tidak baik. Uh -huh kemandulan. Oh boleh juga cikgu eh. Sure, ya, tapi mungkin di murid-murid tak faham kemandulan tu apa dia. Ah. Kemandulan tu maksudnya a uh, seseorang lelaki atau perempuan tidak hmm. boleh melahirkan cahaya mata. Ah uh, zuriat membolehkan cahaya mata dan zuriat. Ya. So janganlah makan banyak-banyak. Benda ni dengar ni, aku malas kahwin belum. Alhamdulillah, anak satu dah cikgu. Oh, alhamdulillah. Tak mandul, alhamdulillah. Ya. <laughs> Jadi, ha -ha. Yes, kurangkan pewarna. Ya, jadi jangan makan banyak pewarna. Nanti anda akan kemungkinan menyebabkan kemandulan. Boleh kemandulan. Ya. Okey. Okay. Aha. Tekanan darah tinggi. Tekanan darah <coughs> tinggi. Sakit jantung. Hmm. <coughs> Kerencatan otak pada kanak-kanak Ini sangat-sangat bahaya. Okey. Okey. So sebab banyak makan bahan kimia berlebihan iaitu <coughs> perisa inilah yang memang budak remaja budak kanak-kanak sangat suka. Sama -sama. lagi rasa sedap tu. Ha, ya, lagi itulah. Hmm, kita tak boleh sebutlah jenama, tapi ha. kalau kalau boleh tangan tu sampai kuning makan keropok tu. Banyak ha. ha. ring, ring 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 ring. Oh, tak boleh ha. sebut. Ha. <laughs> Okey, bahaya. Ha. Ya, cikgu. Ya. Eh, takut ha? Takut tak? Takut tak? Hai. Ha, paling takut yang mana? Paling takut yang mana tadi? Kalau saya cikgu, semuanya. Semua takut. Semua saya takut cikgu. uh -huh. Okey, yang ini yang terakhir, diabetes mellitus ataupun kencing manis. manis. Obesiti. Uish. Obesiti tu apa? Ah. Uh. Perlebihan. Berat, berat badan. badan. yang melampau lah. Hmm. Okay. Kemudian disebabkan banyak makan. Agak-agak agak-agak lah. Banyak makan apa? Gula, cikgu. Yes, gula itu adalah? Uh, senyuman. Betul. Eh, gula tu senyuman. <laughs> senyuman <laughs> gula tu adalah pemanis. Pemanis. Pandai uh, uh. jawab uh. pemanis. Oh, Jadi okay. itu dah semua adalah kesan bahan kimia yang ber lebih hampir. Ya. Yeah. Jadi, mm -hmm. kita dah habis belajar dah, kemar. Ya, yeah, itulah. Saya pun nak minta cikgu buat rumusan. Cikgu, apa yang kita dah belajar ni. Saya hari... rasa cukup seronok, cikgu. Silakan. Okey, jadi hari ini kita dah belajar 8 kaedah teknologi pemprosesan makanan iaitu 1M7P dan juga kita ada 8 bahan kimia iaitu 1A7P juga. Cikgu rasa pelajar-pelajar di luar sana pun mesti ingat kan? Senang sangat, cikgu. Yes, kemudian ingat bahan kimia dalam uh, makanan boleh tetapi jangan digunakan secara berlebih. Akan ha. memberikan kesan-kesan yang nah. negatif sebenarnya negatif. dekat badan kita, cikgu. Dan apa yang Kamal ingin katakan sebelum cikgu nak, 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 bagi penilaian pada Kamal? Ah, itu saya nak tahu saya bagi penilaian <laughs> ini macam mana, cikgu. Okey, secara sejujurnya cikgu rasa Kamal ini Aha. memang pelajar yang sangat bijak, energetik. Kalau dalam kelas cikgu ni, cikgu rasa cikgu tak boring ada pelajar macam ni. Alhamdulillah. Memang best. Ya, saya okay. dapat lima buah strawberry, cikgu. Ya, yeah, dan Kamal pencapaian dia sangat semelang, Cikgu Suka dan cikgu rasa murid-murid di sana pun mesti cemerlang macam Akmal. Iya, Tapi cikgu, yeah. cemerlang-cemerlang juga kalau mm. saya nak buat rujukan nanti macam mana tu cikgu ataupun murid-murid kat rumah tu? Jom kita lawat kita layari mm -hmm. portal Sumberku. Dalam yeah. tu banyak sangat info. Dah mm. yang kita boleh dapat. Yes. Ilmu dalam tu. Baik. Okay. Cikgu, ya Allah. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu. Sama -sama Di atas sama ilmu yang Cikgu dah kongsikan kepada kami semua. Ingat, nak makan boleh tak salah tapi berpada-pada. Takut nanti bila dah orang kata meningkat usia nanti, hmm. banyak macam-macam penyakit yang Betul. akan ada. Okey, Sekali lagi, terima kasih kepada Cikgu. Sama -sama. Dan juga jurubahasa isyarat kita, Cikgu Fazila. Kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam Tengah Atas. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Ingat, stay safe, take care. Bye-bye. Uh, sedapnya, Cikgu.